Perbincangan mengenai kadar baharu bayaran air Singapura-Malaysia sedang berjalan antara Kerajaan Malaysia, Singapura dan Kerajaan Negeri Johor sebelum mencapai keputusan sepakat. Jelas Menteri Besar Johor Dato' Dr. Sharudin Jamal, perkara tersebut disentuh pada pertemuan menteri-menteri kedua-dua negara minggu lalu. Ada juga isu-isu air yang perlu kita selesaikan di mana melibatkan Kerajaan Singapura, Kerajaan Malaysia dan Negeri Johor itu sendirilah. So nanti bila dah finalize, baru nanti kita akan beritahu. Dato' Dr. Sharudin ditemui media selepas majlis undi berkelompok projek penyelenggaraan Jalan Raya Maris Fasa 1 peringkat negeri di Pasir Gudang. Isu air Malaysia-Singapura pernah dibangkitkan sebelum ini. Namun penetapan kadar baharu belum mencapai kata sepakat antara kedua-dua buah negara. Menerusi perjanjian air 1962, Malaysia bersetuju membekalkan air mentah dengan harga 3 sen setiap 1,000 galen kepada Singapura, manakala Singapura membekal air terawat kepada Malaysia dengan harga 50 sen bagi setiap 1,000 galen. Perjanjian tersebut hanya akan tamat pada tahun 2061.